Oke, guys. Nah. Cara pencarian. Berpisah, berpisah. Woi, napas, guys. Ya, ya. Woi, bungkus, guys. Sudah ada. Dapat lagi, guys, ikannya. Kita mulai masak-masak.
kalau berhasil kan, ni makan awak lain. Okay guys, ayo kita makan lok garing. Mami pih ladu. Ah, di berhasil dulu. Ah, tu yang garing. Alami guys. Buat buangan tu ikan? Lakit tu buat buangan? Babuang gas lakik tu kan. Oh gas. Kasar-kasarnya ni. Ha. Ko mungkui. Ku kau gakar ame ko. Kamu dia akar ko kita. Tak ada kuih ramah-ramah dah. Ada lah. Ada sirai kuih. Ah, aku guys buku sirai kuih ikut sirahnya. Ah. Ah, Nusa nak dirantau. Kau makan lauk air. Ah, pulang lah lah. Silap tadi dong mah. Ya, silap mah. Silap. Ini perdana guys, anggota malu-malu guys.